Berapa? 9. Berapa? Bande. Kapresun. Betebim. Kapujir pojir. Semua yang baik lagu antrajit. Tamrin kudo. Janis Ali. Oh, Captain Ground YP E. Amrin. Amrin, THV. Nah, Ali, Captain Ground Atal D. Oh, Jack cukup boy, Babi Ali. Nah, cukup balik cukup ke Amrin. 1, 2, 3. Baik. 4. 2. 5. Berat. 6. Berapa boy? 7. Berapa? 8. Berapa? 9. Berapa? 10. Jok sok pada hai. Bang. Kena. Bang, kamu kan percaya kita berkah lalu bantu belakang. Bang, sama kun. Gailah kau bang, kukuh.